Siapa? Dah, saya nak tunjukkan suami saya. Dah ni kau pasal siapa ni? Dah, saya. Kau pasal siapa lah. Pasal siapa? Dah pokok, nak gerakan. Seorang peniaga berasa terkejut apabila seorang lelaki memotoskan muncul dan minta wang bakinya sebanyak RM100. Mengikut maklumat, cara lelaki tersebut menuntut duit boleh dianggap sangat pelik. Lelaki tersebut mengaku bahawa semalam beliau telah makan di kedai. Namun, terlupa untuk mengambil duit baki. Apabila disoal, lelaki tersebut mengatakan tidak ingat bayar dengan siapa. Dan yang lebih pelik lagi, beliau sendiri tidak ingat makan di kedai yang mana. Oleh kerana cubaannya untuk mendapatkan duit gagal, akhirnya lelaki ini beredar daripada kedai tersebut. Bayar dekat siapa? Bayar kat sini. Bayar. Siapa yang ambil duit? Orang yang kira. Lelaki je lelaki. Lelaki. Buka ni, muka dia tol dah bunguk. Tu je lah. Kami je lah. Mungkin saya silap kedai, saya minta maaf. Kalau saya silap kedai. Tak ada lah inok sangat. Tapi kita ni pun fikir juga lah. Kalau semalam makan, takkan tak ingat kedai mana kot. Ya Allah. Tak apa bang? Pasal apa? Dah, saya nak tunjukkan suami saya. Dah ni kau pasal siapa ni? Dah, saya. Kau pasal siapa lah? Pasal siapa? Dah pokok, nak gerakan semua kan? Saya kena rakan juga lah, saya nak beritahu suami saya. Dah, abang main malam. Haa, sama. Carilah kedai mana kot malam tadi makan. Oh, lo ni semua kena rakam bang. Tak rakam tak boleh. Ha, kena viral.